This video is brought to you by baitulmuslim.com. Baitul Muslim merupakan sebuah apps cari jodoh online. Ramai juga calon kat sini. So, yang mana bujang terang tantang ke, duda ke, janda ke, korang boleh daftar sekarang. Manalah tahu dalam ramai-ramai ada jodoh korang kat sini. Baitul Muslim menyediakan perkhidmatan cari jodoh online. Mereka juga adalah antara website cari jodoh yang terbesar di Malaysia. Dah ramai orang bertemu jodoh dekat sini. So, bagi mereka yang masih lagi sedang mencari jodoh, korang bolehlah cuba menggunakan perkhidmatan baitulmuslim.com sebagai alternatif korang. Korang boleh mendaftar di website ini www.baitulmuslim.com. Untuk keterangan lanjut, korang boleh tekan link yang aku sediakan di ruangan description di bawah. Kahwin muda tak salah, tuan-tuan. Banyak orang sekarang takut kahwin muda. Saya kahwin umur 22 tahun, kira muda lah bagi orang lelaki. Tak ada masalah apa. What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimis Coverto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan memborakkan berkenaan One Piece. Alright guys, dalam video kita kali ini aku akan berdiskusi dengan korang spoiler chapter terbaru 1070 yang telah tiris kepada kita. Walaupun aku baru hanya dapat melihat satu muka surat, tapi pada aku sudah cukup untuk kita sama-sama berbincangkan tentang soal tersebut sementara menunggu chapternya keluar nanti. Tapi sebelum tu, di kesempatan ini aku juga nak bagi tahu yang baru-baru ini aku, Faiz di studio dan Hamka TV telah dijemput ke Comic Fiesta di KLCC. Pada aku event tersebut memang sangat menarik dan crowded gila. Menurut sumber lebih 70,000 orang hadir dalam Comic Fiesta tersebut dan ada juga beberapa orang kat sana ternyata nakama dari channel Kimis Coverto yang datang menyapa aku. Just aku tak sempat nak ambil gambar diorang untuk dimuatkan dalam video ini. Tapi apa pun aku ucapkan ribuan terima kasih dan juga kepada Bilibili yang sudi menjemput aku untuk jadi one of their speakers dalam event tersebut. InsyaAllah tahun depan aku akan join lagi event Comic Fiesta ni. Dan satu lagi announcement adalah InsyaAllah pada 27 bulan Disember ini adalah tarikh nisab aku untuk keluar jemaah 40 hari bersama beberapa lagi kawan-kawan aku. InsyaAllah nanti bila dah dapat route atau tempat aku keluar jemaah tu, aku akan update dengan korang. Dan InsyaAllah juga aku akan share dengan korang pengalaman aku sepanjang bersama dengan jemaah tersebut. Tapi jangan risau, penghasilan video akan berjalan seperti biasa sebab aku ada tim yang awesome untuk membantu dan aku mohon doa dari korang semua supaya aku peroleh kejayaan dunia dan akhirat. Alright, tanpa berlama lagi, jom let's proceed with the content. Alright, dalam spoiler yang aku dapat ini, kita dapat saksikan satu sahaja muka surat yang mempamerkan 3 panel dan di muka surat ini, kita dapat melihat pertarungan yang telah berlaku di antara Luffy menentang Lucci. Di panel pertama, kita dapat melihat Luffy. Berkat Awakening Devil Fruitnya, Luffy telah menukarkan satu hos besar di makmal Vegapunk menjadi elastik dan menggunakannya untuk dijadikan launcher seperti lastik untuk meroketkan dirinya dalam usahanya menyerang Lucci. Dan di panel ini, kita dapat melihat Luffy seakan-akan meraih asap dari mod Gift 5-nya dan ditukarkannya sebagai menjadi sebuah spek mata ataupun ray-ban dan dipakainya seolah-olah seorang daredevil yang bersiap untuk beraksi. Sebaik saja dia melepaskan dirinya dari launcher tersebut. Di panel ini kita dapat melihat lukisan Oda menunjukkan kelajuan launcher Luffy tersebut, sambil di panel ini kita dapat melihat riak wajah Lucci yang sangat-sangat terkejut dan gemetar menunggu kemarahan Luffy. Dan di panel terakhir di muka surat ini kita dapat melihat Luffy meregangkan tangannya untuk melepaskan sebuah tumbukan tepat ke perut Lucci sehingga terpercik darah keluar dari mulut Lucci. Dan di sini juga kita dapat melihat badan Lucci juga seakan-akan ditukarkan oleh Luffy menjadi getah sehingga badan Lucci juga seakan-akan diregangkan oleh Luffy hasil dari impak tumbukan Luffy tersebut. Perkara ini kelihatan sama seperti yang telah terjadi kepada Kaido dalam pertarungan mereka di atas bumbung Onigashima. So guys, dari satu muka surat ini sahaja, perkara pertama yang aku nampak adalah tingkat kekuatan Luffy berbanding Lucci. Yes, sebelum ini berlaku juga
perselisihan pendapat antara peminat One Piece seluruh dunia yang argue berkenaan adalah Luffy hanya akan one shot Lucci atau akan berlaku pertarungan. Dan ternyata apa yang dapat kita lihat pada pertarungan ini adalah sebuah pertarungan dan bukan hanya sekadar Luffy one shot Lucci. Dan ada juga fan One Piece yang kurang berpuas hati sebab Luffy telah bertukar terus ke gear 5th instead of berlawan dengan tingkatan kekuatan berperingkat-peringkat. Maksudnya ke gear 2nd dulu, gear 3rd dan seterusnya. Pada aku berkenaan kedua-dua argumen di atas adalah bagus Oda biarkan Luffy dan Lucci tetap bertarung instead of just one shot Lucci, dan bagus juga gear 5th terus dikeluarkan oleh Luffy. Sebab dengan cara ini Oda dapat dedahkan kepada kita dengan lebih lanjut butiran-butiran yang masih belum dia ungkapkan dalam arc Wano sebelum ini ketika gear 5th pertama kali diperkenalkan. Yes, betul, memang kita dapat sedikit sebanyak penjelasan daripada Gorosei yang pada sesetengah daripada kita menganggap Sun God Nika telah pun diceritakan dengan tuntas kekuatan dan kemampuannya. Tapi terdapat lagi beberapa detail yang dapat kita perolehi. Contohnya dalam chapter 1069. Di panel ini kita dapat melihat Vegapunk terburu-buru memasuki control room sambil bertanya, adakah The Warrior in White telah muncul? Kat sini menarik bagi aku sebab kita dapat melihat seolah-olah Vegapunk memang sangat mengharapkan Luffy untuk bertukar ke gear 5th-nya saat berlawan. Cuma kat sini pada aku agak terkilan sedikit. Kenapa Pythagoras berdiri tercegat je kat situ? Kau ingat lagi tak dalam chapter 1065 ketika S Shark ataupun Seraphim Jinbei bertarung dengan Mugiwara Pirates? Pythagoras dengan Edison bukan main bersemangat lagi nak kumpulkan data, sampai kucing pun dikerahkan untuk bertugas. Yes, aku faham mungkin pada waktu itu Edison terfikirkan satu invention yang mungkin bertujuan untuk memperkasakan Seraphim dia. Sebab kat panel ini kita dapat tengok Lilis tak puas hati sebab Frankie guna beam. Dah lah Seraphim seekor pun harga dia memang mencolok mata. Tapi kat panel ini yang aku terkilan sedikit sebab Pythagoras cakap tak selalu diorang dapat kumpulkan data this rich every day. This is one in the lifetime opportunity. Padahal dalam pertarungan itu kita boleh tengok hanya Sanji yang menggunakan dia berjamba dia, Robin yang menggunakan Sea Serpent dia, Usopp yang menggunakan Skull Exploding keras dia, dan Frankie yang menggunakan beam dia. Bukan aku nak merendahkan empat karakter ini. Maksud aku serangan-serangan dorang itu belum ultimate serangan dorang lagi. Tapi itu pun dah dianggap sebagai sebuah data yang mungkin dapat dia saksikan hanya seumur hidup dia. Tapi bila Luffy bertukar ke mode ultimate dia, gear 5th, yang even Luffy katakan ini adalah form kemuncak dia pun, still Pythagoras tercegat berdiri kat situ lagi. Dah lah Luffy awakening form, Lucci pun awakening form, dan awakening Devil Fruit si Luffy tu dah lah tak pernah awakening sejak 800 tahun. So sepatutnya dalam chapter 1069 itu hari lagi chaos keadaan makmal Vegapunk tu daripada chapter 1065 untuk kumpulkan data. Sebab after all, apa yang ditreasure sangat oleh Vegapunk dan all his satellite, khususnya Edison dan Pythagoras, adalah sebuah ilmu, data dan juga maklumat. So aku sangat-sangatlah mengharapkan dalam chapter 1070 nanti sama ada makmal Vegapunk tu jadi chaos. Dan kalau sebelum ini Edison perlu minta bantuan kucing, tapi dalam pertarungan Luffy versus Lucci ni, semua makhluk dalam makmal itu bantu untuk dapatkan input pertarungan Luffy versus Lucci ni. Ataupun lagi bagus kalau Vegapunk sendiri yang catatkan input yang sedang dia saksikan itu. Dan dalam spoiler satu muka surat ini juga kita dapat melihat form Lucci. Pada aku sangat menarik untuk kita bahaskan form awakening Lucci sebab kita dapat melihat dua keadaan. Satu berkemungkinan seperti awakening Luffy, Lucci juga ada asap yang mengelilingi bahu yang melilit sampai ke ketiak dia. Kedua berkemungkinan itu bukanlah asap hitam tapi adalah bulu dari tubuh dia yang memanjang. Pada aku mengharapkan itu adalah bulu sebab berbeza dengan Luffy, Devil Fruit Lucci adalah normal Zoan model leopard, sedangkan Devil Fruit Luffy adalah mythical Zoan model dewa pula tu. Sepatutnya awakening Zoan normal Lucci ini hanyalah seperti yang diungkapkan oleh Mr. Zero di Impel Down tentang awakening Zoan milik The Jailer Beast. Cumanya kita tak tahu potential awakening yang sebenarnya macam mana. Sebab pada aku Oda masih lagi belum dedahkan secara sempurna konsep awakening ini pada definisi yang sebenar. Berkemungkinan akan ada maklumat tambahan yang bahkan lebih mind blowing
knowing lagi tentang Awakening, bahkan tentang Devil Fruit itu sendiri. Sebab after all, ini adalah siri manga garapan dia sendiri. So, dia bebas untuk tentukan pada masa hadapan. Cuma aku sangat berharap dia tak menyimpang jauh dari konsep asal dia. Sebab apa aku cakap konsep Awakening ni masih belum sempurna dijelaskan adalah sampai ke hari ini, kita still belum lagi didedahkan dengan Awakening pengguna Logia macam mana kan. Yes, kita dapat melihat macam mana kesan pertarungan antara Magu-Magu Nomi menentang Hiei-Hiei Nomi di Panghazard yang meninggalkan pulau itu secara permanentnya terkesan dengan Devil Fruit tersebut. Namun, adakah terpakai untuk semua jenis Devil Fruit kategori Logia? Sebab after all, kita dapat melihat even Paramisia pun berbeza konsep Awakening dia. Dan atas sebab itu jugalah aku mengasihkan teori pasal Laugh Tale sebelum ini, yang aku nak sangat-sangat Oda dedahkan konsep Awakening Logia ini. Dan kepada korang yang masih lagi belum menonton video itu, aku suggest korang untuk tengok dan tinggalkan komen-komen murni korang dekat sana. Sebab di FB ada nakama kita tag aku dengan post ini yang juga menzahirkan pendapat yang sama macam aku pada 6 hari lepas. So guys, that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ini, dan insyaAllah kalau ada update terkini tentang spoiler 1070 ini dengan pantas, insyaAllah aku akan terbitkan. So, see you guys in the next content, and until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi